حبيب مسك الختام طول الحياة وقصلاة بدأ أصلي وراه من أول يوم عمري سمعته يا عمري بيصلوا عليه اللهم صل عليه حفدني بالإيمان حسسني بالأمان واتعلقت بيه اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه نفسي أشوفك في المنام يا رسول الله وأبكى على كتبك وأنام حبيب الله وأنول شرف اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pertama sekali marilah kita sama-sama memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnianya dapat kita sama-sama di pagi yang barakah ini, di pagi hari Selasa bersamaan 22 September 2020 dapat kita sama-sama berkongsi ilmu di dalam slot
pagi duha bersama Madrasah Darul Mumtaz siri yang ke-18. Baik, pagi ini bersama saya Muhammad Shah bin Madam. Okay, saya akan kupas tentang fadilat doa. Okay. Pada doa ni saya akan bacakan hadis yang ke-9 dalam kitab doa dalam himpunan hadis pilihan fadilat amal. Okay, dalam fadilat amal, dalam himpunan hadis fadilat amal ni terdapat 10 hadis yang telah disenaraikan lah di dalam tajuk fadilat doa ni, tuan-tuan dan puan. Cumanya saya akan kupas 3 sahajalah daripada 10. Okay, baik. Yang pertamanya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, doa salah satu di antara kalian pasti akan diterima selagi tidak tergesa-gesa. Dengan mengatakan aku sudah berdoa kepada Allah tetapi belum dikabulkan. Okay, bermakna dalam hadis ini menyatakan bahawa setiap doa daripada setiap hamba-Nya akan dimakbulkan selagi kita tidak tergesa-gesa. Biasalah kita manusia ni tidak terlepas daripada sebarang daripada ujian. Okay, kita manusia ni tidak terlepas daripada ujian, dan setiap ujian yang berlaku tu sedikit sebanyak memberi kesan kepada kita lah. Okay, sebab kita ni insan ni sifatnya lemah. Okay, cumanya sikit sebanyak mungkin ada di antara kita pernah menerima ujian yang besar, dan dalam meniti ujian tersebut kita berputus asa, dan ia membuatkan kita lemah semangat, hilang keceriaan dan sebagainya, dan seterusnya kita berputus asa. Okay. Akan tetapi perkara tersebut dapat kita ubah melalui doa. Okay. Dan biasanya bila kita tersepit, dalam situasi sempit, kita berdoa dan kita minta doa tersebut dimakbulkan dengan tergesa-gesa. Ya Allah Tuhanku, mohon doa ni dimakbulkan dengan segera. Okay, tapi kita perlu ingat Allah Subhanahu Wa Taala akan makbulkan mengikut situasi yang tepat. Okey, maknanya bila mana situasi tersebut tepat, barulah doa kita akan dimakbulkan. Tetapi kita ada cara untuk kita dapat dimakbulkan doa kita. Ada situasi ataupun caranya, nanti di akhir ni saya akan kupaslah benda tu. Okay, cumanya saya pada hadis yang saya bacakan tadi, kita perlu berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sebab doa ni adalah senjata mukmin, senjata bagi orang-orang Islam. Dan selepas kita doa, kita perlulah percaya, okay, dan ikhlas dan yakin bahawa doa kita akan dimakbulkan. Tapi janganlah tergesa-gesa. Okay, dengan mengatakan aku sudah berdoa kepada Allah tapi belum dikabulkan. Kenapa doa aku belum dimakbulkan? Okay, kita persoalkan benda ni. Okay, benda ni sikit sebanyak akan memberikan kesan kepada doa kita kepada Allah tadi. Okay, seterusnya hadis yang kedua dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, doa seorang hamba sentiasa akan diterima Allah Subhanahu Wa Taala selagi dia tidak melakukan dosa atau memutuskan silaturahim dan tidak tergesa-gesa. Dia berkata, wahai Rasulullah SAW, apa maksud tidak tergesa-gesa? Rasulullah SAW menjawab, orang itu mengatakan aku telah berdoa tetapi tidak diijabahi, kemudian ia merasa rugi dan meninggalkan doa. Okay, makna dalam hadis ni dia menceritakan tentang keputusasaan. Okay, selepas kita dah berdoa, kita mestilah yakin dan serah sepenuhnya pada Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita haruslah mengharap Allah Subhanahu Wa Taala mendengar dan memakbulkan ataupun menerima doa kita itu tadi. Tetapi ada setengah situasi ataupun setengah manusia ataupun setengah orang, selepas dia berdoa berulang kali, 5 kali, 10 kali dan seterusnya, tetapi doa dia masih lagi belum dimakbulkan, mungkin kerana situasi ataupun belum tiba masanya ataupun masanya belum sampai lagi untuk dimakbulkan doa tersebut, dia berputus asa. Okay, kemudian dia meninggalkan doa tersebut. Okay, tuan-tuan dan puan, maknanya kat sini, di sini mengajar kita supaya walaupun doa kita masih lagi
tidak dimakbulkan, masih lagi tidak direalisasikan, tapi kita haruslah tidak berputus asa dan kita haruslah terus berdoa. Dan ketahuilah Allah itu Maha mendengar. Dia mendengar setiap doa yang kita ucapkan. Yang kita mohon. Tetapi masih lagi belum sampai waktunya. Itu yang perlu kita pegang. Dan hadis yang ketiga dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang ingin doanya dikabulkan Allah Subhanahu wa taala pada saat kesusahan, kesempitan, maka hendaklah perbanyakkan doa pada saat senang. Maknanya doa ni dalam hadis ni menyatakan bahawa doa ni bukanlah kita perlu meminta kepada Allah Subhanahu wa taala sewaktu kita susah, waktu kita ditimpa kesenangan. Biasanya memang lumrah manusia lah, bila kita susah kita akan minta pertolongan, tak kira lah daripada bersama manusia ataupun minta kepada Allah SWT. Kita biasanya kita akan minta bila diri kita diuji, untuk kita diberi kita diuji dengan kesihatan yang buruk dan sebagainya, barulah kita meminta pertolongan daripada Allah SWT. Dan begitu jugalah dengan sesama manusia. Bila kita diuji, contoh kita tak cukup duit, mula kita akan cari bantuan kawan-kawan, ahli keluarga dan sebagainya. Tapi biasanya waktu kita senang, kita akan lupa. Kita akan senang, kita akan lupa. Kita kurang bersyukur dan kita kurang berdoa, mensyukuri nikmat yang Allah berikan. Itu adalah salah satu penyebab. Salah satu penyebab doa kita ditangguhkan disebabkan oleh kita senang, kita lupa untuk berdoa kepada Allah SWT, dan kita tidak mensyukuri nikmat yang Allah berikan. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, sebelum kita pergi satu persatu, kat sini saya akan berdasarkan hadis-hadis yang saya bacakan tadi, saya akan kupas 5 kelebihan berdoa dan juga 7 adab untuk memastikan doa kita dimakbulkan ataupun doa kita mustajab. Sebelum kita pergi satu persatu kat sini, eloklah kita tahu terlebih dahulu apa maksud doa. Doa dari segi bahasanya adalah meminta pertolongan lah, meminta pertolongan ataupun meminta sesuatu dari menggunakan hati dan juga suara lah, secara lisan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, ini menurut Ibnu Faris. Dan yang keduanya, maksud doa dalam hukum syarak ialah permohonan pertolongan dan bantuan oleh seorang hamba dari Tuhannya, dan hakikat doa itu menzahirkan kefakiran, kelemahan dan kehinaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang di dalamnya termeterai pengagungan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala dan mengiktiraf sifat kemuliaan dan pemurahnya. Itu adalah maksud doa. Senang kata, ikut bahasa mudah, doa ni maksudnya adalah kita meminta pertolongan, pertolongan dan meminta bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita menyelesaikan ataupun kita keluar daripada kebuntuan. Tak kira apa masalah sekalipun, kita nak minta apa-apa, kita akan minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan cara berdoa. Itu bahasa mudahnya lah. Dan dalam berdoa ni ada 5 kelebihan. Sebenarnya kelebihan berdoa ni ada banyak dalam perempuan. Ada sangat banyak kelebihan doa ni. Tetapi untuk hari ini kita akan kupas 5 sahaja kelebihan doa. Dalam kehidupan harian kita pasti tidak penuh lari daripada masalah dan rintangan. Dan ini semua sedikit sebanyak akan mempengaruhi kehidupan kita. Macam saya kata tadi, ada orang dapat melalui rintangan tersebut dengan penuh kesabaran dan akhirnya dapat mencari jalan penyelesaian keluar daripada kepayahan tersebut. Tapi ada setengah orang melalui kepayahan tersebut dan kesukaran tersebut, ujian tersebut,
lahir dalam dirinya adalah sifat putus asa. Okey, sifat putus asa dan sifat hilang keceriaan, hilang pengantungan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan sebagainya. Okey, kesan daripada ujian yang begitu. Okey, ini sikit sebanyak dapat kita simpulkan adalah ia menguji keimanan seseorang tersebut. Andai kata iman seseorang tersebut kuat ataupun tebal, maka ia dapat melalui dengan penuh kesabaran. Tapi andai kata iman seseorang tersebut tidak berapa kuat, maka timbullah rasa putus asa, okay, rasa tidak sabar, rasa ingin marah dan sebagainya. Okay. Okay, untuk keluar daripada situasi tersebut, tak lain tak bukan hanyalah salah satunya adalah dengan berdoa. Okay. Dan kelebihan doa yang pertama adalah dapat memberi ketenangan kepada seseorang. Okay, dengan berdoa kita dapat memberi ketenangan dalam diri kita. Okey, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, cuba bayangkan bila kita ada masalah, kemudian kita ceritakan kepada orang sekeliling, mungkin orang-orang terdekat yang dipercayai, contohnya ahli keluarga, ibu ayah, adik-beradik, kawan-kawan yang kita kenal, kawan-kawan rapat. Sedikit sebanyak bebanan yang kita pikul tu dapat kita lepaskan. Maknanya bebanan yang kita pikul tu dapat diringankan dengan hanya kita menceritakan ataupun kita meluahkan apa yang terbuku dalam hati kita, apa permasalahan yang kita hadapi ketika itu. Okay, itu kita cerita dengan sesama manusia. Kita tak pasti lagi sama ada orang tersebut boleh bantu ataupun tidak, boleh tolong ataupun tidak, itu kita tak pasti lagi. Okay, tapi andai kata kita luahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita minta pertolongan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, nescaya Allah Subhanahu Wa Taala akan membantu. Okay, sebab kuasa Allah Subhanahu Wa Taala ni sangat-sangat besar. Okay, Allah Maha Besar dan dia akan bantu hamba-Nya yang dalam kesusahan, sebagaimana kita memohon doa, memohon pertolongan dengan seikhlas hati. Okay, itu kita kena percayalah. Okay, yang keduanya, doa yang diucapkan dengan penuh khusyuk dan pasrah sepenuhnya kepada Allah, insya-Allah Allah akan dimakbulkan sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala, berdoalah kamu kepadaku dan saya aku perkenankan doa permohonan kamu. Okey, maknanya doa ni bila kita nak minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kita perlu ada adabnya. Okey, kita tak boleh minta macam kita minta kat kawan-kawan. Okey, pertolongan kawan-kawan. Okey, dengan Allah ni kita, dengan penciptanya, dengan pencipta kita perlu ada adab. Okey, perlu ada adab untuk kita minta ataupun mohon pertolongan. Okey, mestilah dengan yang pertama sekali, mestilah dengan hati yang ikhlas dan yakin bahawa pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala tu akan sampai. Akan sampai sebagaimana kita yakin dan kita percaya bahawa Allah Subhanahu Wa Taala itu akan tolong kita. Okey, pertolongan tersebut akan sampai. Okey, itu adalah salah satu adab kita berdoa lah. Kita mesti yakin dan ikhlas dengan apa yang kita minta. Okey, seterusnya yang ketiga, orang yang tidak mahu berdoa kepada Allah memiliki ciri-ciri orang yang sombong dan akan dimasukkan ke dalam neraka sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala, sesungguhnya orang-orang yang sombong, takbur daripada beribadat dan berdoa kepadaku, maka akan masuk neraka Jahannam dalam keadaan hina. Okey, maknanya Allah berfirman bahawa orang-orang yang sombong daripada beribadat dan berdoa kepadaku akan masuk neraka Jahannam dan dalam keadaan hina. Maknanya di sini Allah sangat-sangat murka kepada orang-orang yang sombong, dan Allah sangat-sangat suka pada hamba-hamba yang meminta dan menandatangan memohon pertolongan, memohon bantuan dan memohon bantuan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, maknanya kat sini bila mana kita menghadapi sesuatu perkara, maknanya kita janganlah sombong. Okey, kita mestilah merendahkan diri dan mengangkat tangan untuk meminta pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala, sebab
tiadalah bagi daya bagi kita melainkan pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dengan cara berdoa. Okay, itu yang ketiga. Dan yang keempat, amalan berdoa sewaktu mengalami kesusahan merupakan amalan yang diajar oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas berkata, adalah Nabi apabila menghadapi kesusahan akan berkata, tiada Tuhan selain Allah yang maha besar lagi maha pengasih. Tiada Tuhan melainkan Allah, Tuhan semesta alam dan Tuhan arasy yang tinggi. Okey, bermakna kat sini Nabi Rasulullah SAW pun mengajar kita, okey, apabila mengalami kesusahan, kesulitan di dalam hidup, ditimpa ujian, kita haruslah menadah tangan dan meminta pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Macam saya kata tadi, tiadalah daya bagi kita melainkan kita minta pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan insya-Allah pertolongan tersebut akan sampai pada bila tiba masanya. Okay, dan yang terakhir, kelebihan berdoa adalah berdoa dapat menginsafkan diri betapa kelihnya kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, banyak kelebihan kita mendatangkan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala ni, tuan-tuan dan puan-puan. Okay, bila mana kita berdoa dengan sesungguhnya meminta pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dengan meratapi kelemahan-kelemahan kita, dari situ kita akan sedar betapa kecilnya kita, betapa tidak berdayanya kita sebagai manusia ni. Okey, dan kita akan mendapat kekuatan setelah kita orang kata meminta pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga kita minta pertolongan untuk kita keluar daripada segala kekusutan yang kita hadapi. Okey, sebenarnya kesimpulan kat sini, untuk kita keluar daripada segala kesulitan, janganlah berputus harapan untuk berdoa. Okay, maknanya kat sini Allah sangat-sangat suka hamba-hambanya berdoa dan meminta pertolongan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, itu antara 5 kelebihan yang dapat saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk hari ini. Dan yang terakhir, saya akan kupaskan 7 adab membuatkan doa itu mustajab. Okay, tuan-tuan dan puan-puan, semua orang boleh berdoa. Okay, semua orang boleh berdoa. Semua orang tahu berdoa cara macam mana, perlu menanda tangan dan sebagainya. Tapi tidak semua orang, okay, tidak ramai ataupun bukan semua orang yang tahu adab-adab ketika berdoa. Okay, tuan-tuan dan puan, berdoa meminta bantuan kepada Allah, kita perlulah secara beradab sebab kita adalah hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita perlulah berdoa dengan penuh adab. Okay, kat sini ada 7 adab yang perlu kita ikuti. Okay, yang pertama, mencari waktu mustajab doa. Okay, waktu mustajab doa ni sebenarnya kata ulama menyebut adalah pada hari Arafah, sepanjang bulan Ramadan dan sepertiga malam terakhir. Okay, itu yang pertama, mencari waktu mustajab doa. Okay, itu adabnya lah untuk memastikan doa kita mustajab. Okay, kita perlu berdoa pada hari-hari ataupun waktu-waktu yang seperti mana yang disebut ulama tadi lah. Okay, tapi itu kata yang disebut oleh ulama waktu mustajab doa. Tapi doa ni kita boleh berdoa bila-bila masa saja. Okay, cumanya waktu-waktu yang doanya mustajab pada waktu-waktu yang disebut tadilah, yang saya sebutkan tadi. Okay, yang keduanya, situasi doa akan dikabulkan termasuk ketika perang, hujan, sujud dalam solat, ketika azan dan antara azan dan iqamah. Okay, saya ulang balik. Situasi doa yang akan dikabulkan termasuk ketika perang, ketika hujan, sujud dalam solat dan antara azan dan iqamah. Okay, itu yang kedua. Yang ketiga, perlulah menghadap kiblat dan menadah tangan. Okay, menghadap kiblat dan menadah tangan ini saya pasti semua orang tahu. Okay, semua orang, tuan-tuan dan puan, semua dah sedia maklum adab yang ketiga ni. Okay, yang keempat, berdoalah dengan khusyuk, rendah hati dan penuh harapan kepada Allah Subhanahu Wa Taala.
Dan kelima, bersuara penuh syahdu, bukannya berteriak-teriak. Dan yang keenam, memuji Allah dan berselawat ke atas Nabi. Dan yang terakhir, wajib yakin dan kalau doa pasti ditermakbul dan tidak selalunya mudah putus asa. Okay, ini yang paling penting lah. Kita wajib yakin kalau doa kita pasti akan dikabulkan dan tidak seharusnya mudah putus asa. Okay, Nabi bersabda, janganlah kalian ketika berdoa mengatakan, Ya Allah, ampunilah aku jika engkau mau. Ya Allah, rahmatilah aku jika engkau mau. Hendaklah dia mantapkan keinginannya kerana tidak ada yang memaksa Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya kat sini, ketika doa, perkataan ataupun doa yang kita keluarkan daripada mulut kita ni, yang kita lisankan ni, mestilah berbentuk ayat yang yakin. Yakin bahawa Allah akan makbulkan doa kita. Okey, janganlah doa yang kita keluarkan ni bersifat tidak yakin. Contoh macam sabda Nabi tadi, sabda Rasulullah SAW, janganlah kalian ketika berdoa mengatakan, Ya Allah, ampunilah aku jika engkau mahu. Okey, Ya Allah, rahmatilah aku jika engkau mahu. Dan hendaklah memantapkan keinginannya kerana tidak ada yang memaksa Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ini hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Di kat sini pelajaran kita pada pagi ini dapat saya simpulkan, setiap doa yang kita panjatkan ataupun kita luahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala pasti akan dimakbulkan dengan syarat kita berdoa dengan ikhlas hati dan yakin. Itu adalah kunci. Kunci untuk doa kita diterima ataupun didengar, diterima dan dimakbulkan. Pertama, mestilah kita yakin bahawa Allah Subhanahu Wa Taala itu ada dan Allah Subhanahu Wa Taala akan memakbulkan doa kita. Dan yang keduanya, mestilah ikhlas. Kita minta doa kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Kita minta sesuatu perkara tersebut tidak lain dan tak bukan kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Dan akhir sekali pesan saya, ada kata antara kita ni ada yang doanya masih lagi belum dimakbulkan, cuba muhasabah diri balik dan teruskan berdoa. Teruskan berdoa tanpa ada rasa putus asa, tanpa mengeluarkan perkataan ataupun pemikiran yang mempertikaikan kenapa doa tersebut masih lagi belum dimakbulkan. Kita kalau boleh janganlah pertikaikan benda tersebut. Sebab kita perlu yakin bahawa Allah akan tunaikan atau Allah akan makbulkan sekiranya doa kita itu tadi ikhlas dan yakin, dan doa kita tu akan dimakbulkan bila tiba masa yang sesuai. Oleh itu saja yang dapat saya kongsikan pada pagi ini. Yang baik datang dari Allah Subhanahu Wa Taala dan yang buruk datang daripada diri saya sendiri. Saya doakan kepada tuan-tuan dan puan-puan dimurahkan rezeki dan bahagia di samping keluarga masing-masing dan dipanjangkan umur. Baik, sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Apa?